Hai dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami dari kelas PPS 19 Saya Ain Sofia binti Rosman Dan kawan saya Dan kawan saya Saya Adibah binti Irman Juga dari PPS 19 Kami akan membuat rumusan penganjuran Berkaitan topik satu hari Satu kesedaran yang telah dilaksanakan pada 16 September hingga 1 Oktober 2025. Untuk pengetahuan anda, tema yang kami anjurkan adalah berkaitan peranan Al-Quran dan Al-Sunnah dalam bidang kebajikan. Hai dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Kami dari kelas PPS 19, saya Ain Sofia binti Rosmani Syam dan kawan saya Baiklah, saya akan menerangkan kepada anda tentang sorotan pelaksanaan program ini. Penganjuran yang saya lakukan adalah bertopikkan peranan Al-Quran dan Al-Sunnah dalam bidang kebajikan berkenaan zakat, sedekah dan juga derma. Objektif saya memilih topik ini adalah untuk menerangkan tentang zakat, sedekah dan derma dengan lebih mendalam seperti maksud, perkara yang berkaitan, manfaat dan disertakan dengan contoh dalil al-Quran dan hadis serta analisis daripada beberapa pihak yang berkaitan. Setakat ini, video penganjuran yang saya lakukan telah mendapat sebanyak 20 orang yang menonton, bersama tiga tanda suka dan tiada komen. Saya berharapkan bahawa video penganjuran yang saya lakukan bermanfaat kepada orang yang menonton. Selain itu, tarikh pelaksanaan yang saya lakukan pelajaran ini adalah pada 1 Oktober 2025. Tempat pelaksanaan ini adalah di Institut Pendidikan Guru Kampus Ilmu Khas yang berkaedahkan dalam talian iaitu platform YouTube. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Firdaus Inti Abdul Fatah selaku pensyarah yang mengajar subjek CPIM 1022 bagi kelas PPS 19. Saya Adibah binti Irman dari kelas PPS 19. Baiklah, untuk refleksi iaitu perasaan saya ketika melaksanakan penganjuran. Saya sebenarnya berasa teruja dan gembira kerana berpeluang untuk menyampaikan penganjuran berkenaan zakat, sedekah dan derma ini kerana ia sebenarnya merupakan perkara yang mudah untuk dilakukan di kehidupan seharian dan semestinya berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah serta juga dikaitkan dengan ahlak atau kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain itu, sebenarnya saya juga rasa berdebar semasa melakukan pengajaran ini. Dan disebabkan itu, saya bercakap dengan agak laju semasa pengajaran walaupun ianya berkaedahkan dalam talian YouTube. Saya juga rasa berdebar kerana saya tahu video ini akan dilihat oleh ramai orang dan saya berasa risau jika penyampaian yang saya lakukan tidak sampai kepada penonton. Tetapi dengan tiga tanda suka, saya berasa lebih lega kerana saya beranggapan orang yang menonton video penganjuran saya faham dengan apa yang saya cuba sampaikan. Dan saya juga berasa bersyukur kerana dapat menyelesaikan penganjuran ini dengan agak baik walaupun terdapat beberapa kekurangan dan kelemahan. Walaupun begitu, saya akan mengambil iktibar daripada kesilapan dan cuba untuk memperbaikinya pada masa yang akan datang. Baiklah, untuk kekuatan program sorotan yang dilaksanakan tempoh hari, pada pendapat saya, penganjuran disampaikan dengan bagus dan bersemangat kerana gerak tangan yang dilakukan bersama dengan cara percakapan yang cukup menarik dengan intonasi dia, nada suara dia yang bersesuaianlah dengan uh, konsep yang disampaikan Selain itu, penjelasan yang disampaikan adalah baik dan jelas Isi-isi yang disampaikan adalah berkaitan dan tidak lari daripada topik Maksudnya, uh, isi yang disampaikan itu, disampaikan itu adalah berkaitan zakat, sedekah dan derma Bukannya lari daripada topik yang disampaikan ia juga mempunyai contoh seperti siapa yang berhak menerima zakat contoh janin dan ayat Al-Quran contoh video yang berkaitan dengan zakat sedekah dan juga derma sebagai rujukan saya selitkan beberapa video tiktok yang berkaitan dengan topik di dalam pengajaran saya untuk menarikkan lagi minat uh, penonton untuk menghabiskan video tersebut uh, dan yang terakhir Penganjur memakai pakaian yang cukup kemas semasa menganjur. Maksudnya, uh, penganjur dia memakai baju yang sopan walaupun tidak dapat satu badan. Tapi boleh menampakkan uh, yang penganjur tu ingin menyampaikan ilmu dengan memakai baju yang sopan dan kemas. Walaupun terdapat banyak kelebihan semasa penganjuran, individu itu juga mempunyai kelemahannya sebagaimana lumrah manusia yang tidak sempurna. Penganjuran itu juga terdapat beberapa perkara yang boleh dibetulkan dan dilaksanakan dengan baik pada masa akan datang. Contohnya, isi dalam penganjuran itu tidak diselitkan dengan contoh ahlak dan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ianya terdapat ayat al-Quran dan hadis untuk memperkukuhkan lagi isi yang penganjur uh, masukkan dalam penganjuran. Selain itu, penganjur bercakap dengan agak laju dan itu menyebabkan beberapa ayat kedengaran berbelit. Yang terakhir adalah penggunaan cahaya yang terlalu terang di dalam video penganjuran. Ini boleh membuatkan beberapa penonton berasa sakit mata apabila menonton video penganjuran tersebut. Tahap keterangan ini juga menyebabkan muka penganjur kelihatan sedikit pucat. Baiklah, disebabkan kelemahan-kelemahan yang saya nyatakan tadi, saya bercadang untuk berkongsikan beberapa perkara yang boleh menyebabkan penganjuran ini kelihatan lebih menarik supaya dapat menarik lagi ramai penonton atau audiens dan menyebarkan ilmu yang terdapat dalam penganjuran ini kepada orang ramai. Yang pertama, pihak penganjur boleh menambah lagi isi tentang contoh kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dapat memberi pengajaran dan dicontohi oleh masyarakat. Sebagai contoh, sifat dermawan baginda yang tulus dan ikhlas kepada orang yang memerlukan seperti anak yatim dan fakir miskin serta sifat baginda yang suka menolong orang lain tanpa ragu-ragu. Baiklah, cadangan yang kedua, penganjur boleh menghuraikan isi dengan lebih perlahan dan tenang supaya setiap penonton yang menonton dapat menangkap dan memahami isi yang ingin disampaikan. Penganjur boleh cuba untuk berlatih dahulu sebelum melakukan penganjuran supaya lebih bersedia ketika ingin menyampaikan ilmu. Yang ketiga, penganjur boleh menyunting atau edit pencahayaan supaya ianya sesuai dan tidak berlebihan. Bagi saya, pencahayaan, pencahayaan juga penting untuk sesebuah penganjuran walaupun secara dalam talian kerana ia menjadikan orang lebih tertarik untuk menonton sesuatu video tersebut apabila video kelihatan berkualiti. Audio yang terdapat dalam video juga boleh dilaraskan supaya uh, tidak terlalu kuat ataupun ada video yang terlalu perlahan dan yang keempat iaitu yang terakhir pula adalah uh, penganjur iaitu pihak penganjur boleh mewar-warkan video ini kepada orang ramai melalui beberapa platform yang terkenal seperti Instagram TikTok, Facebook dan juga Whatsapp Pihak penganjur juga boleh meminta bantuan ahli keluarga atau kenalan untuk menyebarkan link video penganjuran satu hari satu saranan ini melalui status WhatsApp atau story di Instagram supaya penganjuran ini dapat dididahkan kepada orang ramai. Kerana ada sesetengah orang um, yang tidak tahu kewujudan penganjuran ini. Jadi dengan menyebarkan video ini iaitu Melalui status whatsapp Contohnya lah uh, Yang orang Kenalan orang yang Kenalan orang yang uh, Menyebarkan itu Boleh tahu Dan menonton video ini serta menambahkan Lagi elemen mereka Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Aini Sofia binti Rosmani Hisham dari kelas PPS 19. Untuk refleksi saya setelah menonton video ini, terdapat beberapa perkara yang terlintas dalam fikiran saya. Antaranya ialah kita memerlukan kesedaran bahawa nilai kebajikan kita mesti berakar daripada sumber-sumber yang sahih Seperti Al-Quran dan Al-Sunnah Ianya bukan sekadar untuk mengikut kemahuan zaman dan trend sosial semasa um, Yang kedua ialah cabaran transformasi Melalui cabaran transformasi ini Ianya bukan mudah untuk menjadikan Al-Quran dan as sunnah sebagai panduan praktikal dalam isu semasa seperti kebajikan moden ini. Yang kedua ialah kepentingan pendidikan dan dakwah. Melalui pendidikan dan dakwah, penyampaian yang menyentuh hati dan diperlukan supaya masyarakat boleh menghayati dan bukan sekadar mendengar ceramah tersebut yang seterusnya, yang seterusnya ialah untuk kekuatan pada video ini ialah untuk mengaitkan kebajikan dengan Al-Quran dan As-Sunnah memberikan asas yang kuat supaya tindakan kebajikan tidak dianggap sebagai politik semata-mata atau aktiviti sosial semata-mata dan secara menyeluruh menghubungkan kait aspek kebajikan dengan elemen iman, akhlak, sosial dalam sesuatu rancangan kebajikan dan seterusnya dapat memberikan rangka panduan dan bukan sahaja hanya menyeru untuk beramal tetapi menunjukkan bahawa amal perlu selari dengan prinsip wahyu dan sunnah agar berkualiti dan sah uh, dan boleh hal-hal ini boleh diteladani melalui uh, akhlak -akhla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan selain itu um, kekuatan yang dapat saya pelajari melalui video tersebut ialah juga dapat potensi dalam pembentukan jati diri hal ini kerana apabila seseorang menghayati al-quran dan as-sunnah dalam kebajikan, ia membantu untuk membina kepribadian yang lebih islami dan konsisten. untuk kelemahan daripada video ini pula, secara umumnya um, jika tidak disertakan contoh praktikal yang sesuai dengan konteks masyarakat setempat mesejnya mungkin sukar untuk difahami kerana um, masyarakat di Malaysia ni terdiri daripada berbilang kaum jadi sesetengah masyarakat bukan terdiri daripada Islam dan kemungkinan mereka tidak dapat memahami apa yang telah diajari oleh Al-Quran dan Al-Sunnah. Okey, untuk seterusnya ialah keterbatasan kendiri. Hal ini kerana setengah ceramah, mungkin mempunyai batasan dari segi sumber, kemampuan dan ini membuatkan membuatkan Setengah masyarakat kurang memahami konteks yang ingin disampaikan melalui ceramah mereka. Okey, untuk seterusnya ialah cabaran adaptasi dalam isu moden, contohnya segi teknologi, kemiskinan bandar. Ia menyebabkan kadang-kadang sukar untuk mencari model sunnah yang boleh diamalkan. Melalui. Antara hadis yang dapat dikaitkan dalam konteks ni ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda assalamu ala al muslimina was sadaqatu tusaffi'u khathiyata kama yusaffi'u ma'un percakapan terhadap orang muslim dan sedekah memadamkan dosa seperti air memadamkan api dan seterusnya hadis yang seterusnya man nafsa mu'mini karbata min يكر dunia الدنيا نفس الله أنه كربة من كرب يوم Barang siapa yang melegakan seorang mukmin dari kesusahan dunia, Allah akan melegakan dia dari kesusahan hari kiamat. Okey, berdasarkan hadis atas dapat menunjukkan bahawa membantu orang dalam kesusahan adalah kebajikan yang sangat utama. Daripada hadis-hadis tersebut dapat kita pelajari bahawa kebajikan harus ditanam dengan keikhlasan bukan untuk terkenal atau pujian manusia semata-mata. Seterusnya, kebajikan mestilah berkesinambungan, berterusan bukan hanya sesuatu yang spontan pada satu masa satu masa saja. Antara cadangan yang dapat saya berikan ialah ibu bapa boleh menjadi Uh, contoh teladan kepada anak-anak dari segi mengajar mereka apakah itu pengertian kebajikan hmm, dan seterusnya hmm, kerajaan juga boleh menyediakan modul dan bengkel dalaman kepada bakal-bakal pemimpin, pemimpin agar mereka dapat mendalami dengan lebih alami lagi bahawa kebajikan ini sesuatu yang penting seterusnya ialah gunakan media moden. Contoh sebagai contohnya melalui media sosial um, dapat dikongsikan bahawa kepentingan kebajikan itu secara meluas dan kebanyakan, seratan, kebanyakan masyarakat dapat mengetahui secara lebih mendalam bahawa kebajikan itu adalah sesuatu yang perlu dipelihara secara beramai-ramai. Baiklah, Kelihatan seperti sudah hampir penghujung bagi rumusan penganjuran satu hari satu kesedaran ini kerana sudah tiba masanya untuk membuat kesimpulan. Kesimpulan untuk uh, rumusan penganjuran ini adalah dapat dikaitkan dengan beberapa ahlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berkaitan dengan isu zakat, sedekah dan juga derma. Sebagai contoh, Sifat kedermawaan baginda yang mengajarkan bahawa zakat adalah kewajipan yang mendatangkan manfaat di dunia dan juga di akhirat. Selain itu, sedekah juga dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda mengajarkan bahawa sedekah dapat dilaksanakan dalam pelbagai bentuk seperti mendamaikan dua orang yang berselisih, dua orang yang bergaduh atau menolong orang menaiki kenderaan seperti orang perempuan yang mengandung aa, ataupun orang kurang upaya dan juga orang yang aa, seperti orang tua warga emas baginda juga mengajar agar tidak menunda untuk bersedekah walaupun dengan harta yang sedikit seperti sekeping kurma maupun sehelai pakaian selain itu Sedekah bukan sahaja dengan memberikan sesuatu uh, seperti contohnya memberikan duit berima kepada tamu masjid ataupun memberikan makanan kepada orang yang tidak mampu. Tasbih, takbir, tahmid dan juga tahlil juga dikategorikan sebagai sedekah. Seperti zikir kepada Rasulullah SAW juga dikategorikan sebagai sedekah. Akhir sekali, derma juga sering diamalkan oleh baginda disebabkan sifat pemurahnya terutamanya pada bulan yang mulia iaitu bulan Ramadan. Kelembutan dan kecepatan beliau dalam menderma juga digambarkan seperti angin yang bertiup kencang, sangat laju, dapat je bagi ke orang, dapat je bagi ke orang. Uh, disebabkan itu ia dikaitkan seperti angin yang bertiup kencang. Uh, kisah baginda berkenaan derma adalah sangat banyak. Antaranya adalah ketika baginda mengagihkan hasil rapasan perang yang besar seperti 90,000 dirham kepada orang sehingga habis. Habis 90,000 tu uh, disebabkan hasil rapasan perang. Baginda uh, memberikan kepada orang yang memerlukan. Selain itu, baginda juga sering memberi pakaian dan hartanya kepada sahabat yang memerlukan Walaupun baginda sendiri sedang dalam keadaan yang kurang mampu. Kita juga tidak uh, akan diberitahu uh, bahawa baginda Rasulullah ini mempunyai pakaian yang lusuh. Walaupun uh, mempunyai pakaian yang lusuh setiap tiap hari, baginda tetap memberikan harta baginda kepada sahabat-sahabat baginda. Selain itu, baginda juga menggalakkan sahabat dan keluarga. Untuk menderma seperti isteri baginda, Sayyidina Aisyah. Baginda mengarahkan isterinya itu untuk mendermakan beberapa dinar ketika baginda sakit menjelang wafat. Walaupun sakit, walaupun nak meninggal dah, baginda tetap menyuruh isterinya untuk menderma. Baginda tetap um, berkongsi harta baginda dengan orang lain. Nampak tak betapa baiknya Rasulullah ni? Betapa berahlak mulia tingginya uh, Rasulullah SAW ini? Disebabkan itu, kita hendaklah sentiasa bersedekah dengan bersikir ke atas nama baginda agar kita mendapat syafaat daripada baginda sendiri. Baiklah, itu sahaja video pada kali ini berkaitan rumusan pengajaran satu hari satu kesedaran. Saya, Adibah Binti Iriman dan rakan saya, Aini Sofia ingin memohon maaf sekiranya kami melakukan beberapa kesalahan di dalam video kali ini. Bertemu lagi kita pada video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih kerana sedih menonton video ini.